Halala, majmu. Ayo, aku tu siap lalai. Oh, kau lah orang way. Lam lam bayi lembu aja tu. Ia makan kira jaga tu ni, itu jaga tu island way, aro. Itu kan itu sunrise school kuli bulaga cakap tu itu kan asy, aro, ulat, nama ni kan, amakan tiku bongsi wa. Come, let's go lah. Come, let's go. Aman itu mungkin dia sebenarnya sih, itu asy mas kalau bulaga mesin tu, itu aman nudi bongsi bulas sih. Oh. Wow, wow. Itu asy man fishing jasa dia. Petri wajulai dia, electric shock kiri dia. This is how we do fishing. Mas jelas sedih fishing. Pinik. Baju, hei kamu. Lah, hulai jung kah tu yang ko. Oh. Bukan, lah jung cah tu kan.